Even kita macam pakai sikit pun, colour dia macam tak berapa nak pekat sangat. Pakai je colour ni kat mata kau, ada orang tengok kau tahu jatuh cinta pandang pertama. Okay, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, nampak tak hari ni dah macam makeup sikit dengan bulu mata dah. Tapi ada lagi part yang aku tak lengkap lagi ni. Nampak tak aku punya eyebrow? Aku punya eyeshadow. So ni aku nak share dekat korang pada eyeshadow packaging dia. Comel-comel macam ni. Nampak tak? Eyeshadow from CC. Okay, yang ni memang aku tak pernah try. So dekat aku ni ada 5 colour. Ni ada 2. Nampak tak? Ada 2 colour. So ni ada 3. Yang ni satu je, dia bukan jenis shimmer. Yang ni matte. Yang lain semua colour dia macam ada shimmer-shimmer, macam kilat-kilat macam tu. Kita try swatch dulu kat tangan ni untuk semua colour ni. Okay, kita ambil colour yang ni, yang plain, yang matte ni, yang tak ada glitter langsung. Aku gosok lembut je. Pun colour dia dah pigment, dah melekat. Tu belum kau tonyok lagi. Macam mana kau tonyok? So tengok ni, colour dia macam tu. Nice sangat, macam colour kuning-kuning macam tu kan. Okay, then aku nak try S06 ni. Nampak tak colour dia? Colour macam maroon ni. Ni dah ada glitter tau. Even kita macam pakai sikit pun, colour dia macam tak berapa nak pekat sangat. Kena layerkan 3 kali baru nampak. Okay, tak? Next kita try S08 kali hijau ni. Hijau kau, mak kau hijau. Mak kau hijau! Apa mak hijau-hijau? Okay, sekejap ni kita kau tengok colour dia. Macam colour dia bukan main lagi ni Nampak tak colour dia? Colour macam metallic. Kalau yang hijau ni, kau anu sekali je dia dah nampak. Tak payah nak layer-layerkan berlayer-layer. Okay, yang ni colour macam... Okay, so yang ni dia macam unik sikit tau. Sebab palette dia ada macam colour coklat. Then dia ada mix dengan colour macam warna putih-putih. Okay, ni aku tak tahulah siapa yang dah tenye-tenye ni. Nampak tak? Mungkin sebab colour dia macam cantik sangat. Orang macam tenye-tenye tak sabar nak terai. So, kau nampak tak? Kau pakai je colour ni kat mata kau, ada orang tengok kau tahu jatuh cinta pandang pertama. Saya terpegun tengok kau tau. Okay, yang ni pun macam nice juga. Ni macam colour orange juga. So dia sama juga. Dia macam ada mix colour putih-putih. Lepas tu dalam dia macam, dari depan aku nampak colour orange. Bila kau tengok macam ni, nampak colour orange. Bila kau tengok dari kat tepi sikit, kau akan nampak macam kuning-kuning. Dia macam ada 3 colour dalam satu palette. Kau rasa? Dia tak adalah nampak macam betul-betul orange tau. Dia macam mau tu glitter dia je. Korang boleh pakai macam nak buat smoky eyes kan. Lepas tu korang nampak nak tambah macam glitter-glitter ke, korang boleh pakai yang kod G011 ni. Okay, so tadi kita try pakai tangan kan, pakai jari kita. Dia macam pigmented jugalah colour dia kan. Tapi kita belum try pakai brush lagi. So kalau kita pakai brush ni, colour dia melekat tak dekat brush ni, atau tak pigmented ke apa ke. So ni kita nak try. Kita ambil colour yang matte tu, yang kosong, tak ada glitter, tak ada apa. Dan kau ketuk-ketuk sikit bagi dia jatuh. Okay, dan kau tutup mata kau. Colour dia. Pigmented juga. Nice je. Dia tak adalah macam terus pekat melekat dekat kita punya mata. So make sure sebelum kau pakai eyeshadow, kau kena ketuk-ketuk Jangan macam kau nak hentak baling-baling jangan. Dia tak adalah nampak macam kuning sangat. Macam mana aku nak cakap colour dia? Kau tolong bagi tahu macam mana dia sama dengan colour apa. Susahlah aku nak ingat. Cantik sumpah, colour dia cantik. Memang nampak macam wow. Kau pakai satu colour pun dah cantik tau. Kira kita kan ada 4 colour ni kan. Lat tali tampai. Colour hijau. Kau rasa kalau mata aku masuk colour hijau macam mana? Sebab dah kat tangan ni. Kita try tengok colour dia. Pigmented kena kat mata. Bukan biasa-biasa ni. Cantik. Tak pernah aku pakai eyeshadow colour hijau. Tapi nice, cantik. Sesuai lah macam tema colourful ke apa ke. Kau buat eyeshadow colour macam ni. Kita try lah buat lain daripada lain. Kita buat colour eyeshadow yang orang tak pernah pakai. Kalau kita pakai colour yang eyeshadow yang selalu orang pakai, macam boring awak ni. Pakai sikit je tadi. Lepas tu aku just blendkan pakai jari biar dia naik ke atas kan. So memang cantik gila, nice. Tak payah dah nak pakai pekat-pekat. Kau dah pakai eyeshadow ni hijau. Lepas tu kau nak bagi nampak pekat betul. Untuk eyeshadow bawah mata ni kita pakai colour yang matte tadi tu. Kalau kau nak pakai eyeshadow warna hijau macam ni, biar kau nak pergi event ke, ada apa-apa ke, majlis ke, guna ke, better sesuai lah. Jangan kau tengah-tengah hari buta, kau nak pergi beli gaun pisang, kau pakai eyeshadow warna hijau macam ni Memang aku rasa kau belum sampai gaun pisang tu lagi. Gerai gaun pisang tu dah tutup dah. Okay, dan kita ambil colour maroon ni tadi. Kita ambil brush yang halus sikit. Dan kita letak kat belah ujung dia, colour ni. Dia tak berapa nampak Kita pakai brush. Okay, kita pakai brush yang ni. Maroon ni dia tak macam pekat sangat colour dia. Korang kena pakai tebal-tebal sikit baru dia nampak colour dia. Kalau kau pakai nipis-nipis memang tak nampak apa. Kau main lagi mata aku. Nampak cantik kan?
Okay, dan kita pakai mascara, touch up mascara kita yang belah bawah ni sikit. Okay guys, so pakai lipstick sikit kan. Satu kalau eyeshadow macam ni, antara dua colour ni, maroon dengan hijau ni, korang sesuai lah kalau korang ada event dinner. Ikut tema korang lah, tema colourful ke, tema elegant ke, apa benda semua kan. So korang boleh lah pakai colour yang macam ni, nampak lain daripada lain kan, ikut tema. Macam untuk daily makeup, so korang better pakai yang macam plain colour ni. Lepas tu korang pakai dengan colour macam colour coklat ni tadi ni, yang memang nice gila. So, kalau yang macam cuti ke apa kan, nak cantik sikit, yang macam over sikit, nampak daripada lain, korang tambahlah sikit dengan yang colour orange yang ada glitter ni. So sesuai untuk korang nak keluar pergi jalan-jalan, nak OTD, makeup-makeup cantik sikit kan, tak salah. Tapi ni kalau kau OTD panas terik, kau pakai eyeshadow warna hijau, tolonglah, janganlah buat hal kau kena ikut tema. Jangan kau suka-suka je. So 3 colour ni sesuai untuk daily makeup. Lagi-lagi colour yang matte ni dengan colour yang coklat-coklat macam ni. Kalau korang gabungkan memang sumpah meletup. So yang ni depend korang lah. Kalau korang nak look yang macam nampak heavy sikit ke, nampak macam nak glitter-glitter, korang just tambah yang G011 ni. Okay. So kalau yang ni macam aku cakap tadi, kalau ada dinner ke, ada event tertentu sahaja korang pakai. Jangan pakai pergi beli goreng pisang ke, pergi beli susu ke, pergi beli ayam ke, jangan Ni look untuk hari ni. Aku tunjuk korang look yang sangat-sangat simple. Even korang macam nak make up sendiri kat rumah pun boleh. Just korang kena pandai blend eyeshadow je. Jangan macam dah letak korang biarkan macam tu. Nampak tak cantik kalau macam tu. Biar dia dah blend, dia nampak sekata baru nampak nice. Okay? Lepas ni aku akan share lagi video yang menarik dengan korang, untuk macam bagi suggestion kat korang. Ada produk lain aku nak try lagi ke, nak share dengan korang produk ni macam mana kan. So korang semua yang tengok ni, jangan lupa subscribe, comment and share. Okay, bye.